Assalamualaikum and hi everyone, it's me Kisna Fakahel. Welcome back to my channel. Untuk video hari ni, Kis nak buat pasal baju haul yang Kis beli semuanya daripada Shopee. And untuk semua link barang Kis beli ni, Kis akan letak dekat description box. So without further ado, let's get started. So untuk barang pertama yang Kis beli ialah baju Artist Club sweatshirt yang Kis beli daripada kedai Miao03.my yang harganya hanya RM17.90 sahaja. And yang Kis beli ni size dia size M. Baju ni dia datang with two different types of colour. Yang pertama ialah white yang Kis beli ni. The second one is pink. Okay, untuk baju yang Kis beli ni memang sangat-sangat sedap dan selesa untuk dipakai, especially dekat bahagian gelangan tangan ni. Dia ada bahagian getah which makes baju ni kalau kita sing-sing pun dia tak akan mudah terkeluar daripada kita punya pergelangan tangan. Okay, dekat dia punya bahagian collar ni also ada bahagian getah dia. As you guys can see. Lepas tu, dia punya printed design ni tak ada damage langsung. Sebab tengok tu, comel je. Yang pada Kis, baju ni memang sangat selesa dan sangat-sangat sesuai untuk dipakai ke mana-mana sahaja. So, Kis bagi baju ni rating dia 10/10. For the next item yang Kis beli ialah Lucky Day sweatshirt yang Kis beli daripada CNGC.my yang harga dia hanya RM17.50 sahaja. Baju ni, okay, dia ada dua warna juga. Yang first yang Kis beli ni warna dia apricot and second warna dia grey. Tapi material baju ni lain sikit daripada baju Artist Club tadi. Sebab yang ini dia punya kain lagi lembut tau daripada tadi. Tapi bahagian lengan dia sama je dengan bahagian dia punya leher. Lagi satu dekat bahagian bawah baju dia ni, dia punya baju macam ni tau kat bawah dia. Kalau kau boleh tengok, macam tu. Tapi yang Kis suka dengan baju ni ialah gambar dia, gambar scenery. Macam ni kan? So untuk baju ni Kis bagi rating dia 10/10 juga, sama macam Artist Club punya sweatshirt tadi. Okay, for the next item yang Kis beli ialah Fridian sweatshirt. Dia punya printing design warna pink, love. Untuk baju ni Kis beli daripada leshow.my and harga dia RM16.90. Untuk baju ni dia ada 3 warna. Yang first sekali yang Kis beli ni warna biru, merah and also warna putih. Untuk baju sweatshirt yang ni dia lain sikit tau. Bahagian dia punya leher and dia punya lengan. Okay, kalau korang tengok dia punya lengan ni, pergelangan tangan dia ni tak ada getah. So kalau korang pakai, korang angkat sing-sing dekat pergelangan tangan korang, dia mudah terjatuh balik ke bawah. Tapi yang Kis suka, dia memang sangat selesa sama macam baju-baju lain. Cuma yang beza dia ialah cuma bahagian dia punya leher and juga dia punya tangan. Penting design dia masih sama, tak mudah tercabut walaupun kita dah basuh banyak kali. Okay? But for this baju, sebabkan dia punya lengan ada getah, Kis bagi dia rating cuma 9/10 sahaja. Okay? Okay, the next item yang Kis beli ialah Michael Scott hoodie. Michael Scott hoodie ni harga dia RM17.20. Kis beli baju ni daripada kedai Mitsubi.my. Baju yang Kis beli ni size dia XL tau. Tapi Kis beli baju size besar sebab Kis nak dapatkan baggy look. So that's why Kis ambil size lagi besar yang daripada selalu Kis ambil. Baju Michael Scott ni dia ada macam-macam warna tau. Contoh dia ada warna purple, grey, blue, green, white. Contohnya macam white macam ni. Pink, brown, apricot, yellow and also red. Apa yang Kis suka dengan baju ni ialah first of all, mestilah dia ada getah dekat bahagian lengan dia. Okay, dekat bahagian bawah dia pun sama. And then dekat bahagian kepala dia ni, dia tak terlalu lembut and tak terlalu keras. And really really easy for me untuk adjust dia punya kepala tau. Okay, see? Like this. But the thing is I dislike about this baju ialah dia punya baju ni berbulu kalau Kis basuh. Okay, dia berbulu, which I need to trim every time dia lepas kena basuh. So baju ni makin lama makin nipis sebab Kis as trim dia. But overall, dia okay. Masa Kis dapat first, dia punya baju tak berbulu langsung. Tapi lepas basuh baru dia berbulu. So rating yang Kis boleh bagi untuk baju ni only 8/10. Okay, next Kis pergi kepada knitted sweater, cloud knitted sweater yang Kis beli daripada Sichin.my. Harga dia RM46.50. Baju ni, dia punya design is very very cute. Dia juga datang dalam version lagi satu, iaitu dalam vest. Korang boleh tengok dekat dia orang punya link, nanti Kis letak kat bawah. Dia ada baju knitted sweater and also vest. Dia punya design sama but version dia lain. Macam tu. Baju ni size dia besar pada Kis. Yang Kis ambil ni, Kis ambil size M ke L macam tu lah. And dia besar lah daripada yang selalu Kis beli dekat Shopee tu. Even Kis dah ambil besar pun dia kadang-kadang dia kecil lagi. But this Kis ambil size M pun dia dah besar. And dia punya lengan memang dia getah. Dia punya leher, okay, you guys can see leher dia bergetah. Dia punya bahagian bawah pun bergetah. But for the things I dislike, okay, nama pun knitted sweater kan, but I did not expect lah dia punya tebal macam ni. Baju ni memang sangat-sangat tebal tau. Macam ni kan panas, so bila Kis keluar pakai baju ni memang Kis berpeluh and dia akan jadi gatal. Sebab dia berbulu, dia dah nak knitted sweater tebal, lepas tu dia bergatal pula tu. Jadi baju ni only sesuai if
korang pergi tempat yang sejuk, contohnya macam pergi mall kan sejuk kan. If korang nak bawa pergi baju ni pergi keluar panas-panas, memang sangat-sangat sesuai. Okay, for this rating dia, Kiss only boleh bagi dia dalam 7/10 kot, sebab dia selalu buat Kiss ketan. But it's okay, I still like it though. Punya cute design, cloudy, yeah, you know, blue design. Dia punya blue memang sangat-sangat comel. Okay, untuk bahan seterusnya Kiss beli ni, tada, Sunflower Vest. Sunflower Vest ni Kiss beli dekat kedai Xiaoyi.my dengan harga RM19.88. Okay, dia ada 3 warna. Yang first Kiss beli warna apricot, and second dia ada warna merah dengan also warna hitam. But I kinda disappointed sebab dia punya warna lain berbanding apa yang Kiss nampak dalam gambar. But what can you expect? Kiss beli baju ni dengan harga yang murah, so dia berbaloi lah dengan harga. But overall baju dia okay. So untuk baju ni, Kiss bagi rating dia only 8/10. For the last item yang Kiss beli ialah Geometry Vest. And vest ni Kiss beli daripada Alonso.my. And baju ni dia ada 3 warna, iaitu yang first adalah coklat yang Kiss beli ni, second is green, and yang ketiga ialah warna hitam. Okay, Geometry Vest ni Kiss beli dalam harga RM15 saja. And you know what, even though dia dalam RM15, dia punya quality is very very good. It's very very nice and very very tip-top. Why? Because even though dia knitted punya style, tapi dia punya ni tak terlalu tebal. You know, dia tak terlalu tebal, tak terlalu nipis. Dia memang sangat sesuai dengan kita punya cuaca dekat Malaysia ni. Jadi kalau korang pakai baju kemeja kat dalam, korang pakai ni, dia tak akan terlalu panas, okay? And lagi satu, even Kiss dah basuh banyak kali pun baju ni, dia tetap tak berbulu, which is really really good. And for conclusion, Kiss bagi rating untuk baju ni ialah 10/10. And that's all for my Shopee haul video. I hope you enjoy this. Till we meet again next time, stay safe and stay healthy. Bye.